Semua salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, sebelum ini kita pernah mendengar PN kata mereka bersih. PN kata mereka tidak kotor. Namun saudara-saudara, seperti yang kita tahu, pengurus PN sendiri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah terpalit dengan kes mahkamah. Begitu juga pemimpin daripada PAS iaitu PN sendiri, Menteri Besar Kedah berkaitan dengan RII, berkaitan dengan Menteri Besar Perlis di mana anaknya juga terlibat dengan siasatan. Jadi saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Begitu juga Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin, anaknya juga terpalit dengan siasatan. Nah, berkaitan dengan anak Ketua Pembangkang, satu perkongsian daripada Astro Awani bertarikh 8 Ogos saya kongsikan kepada anda hari ini. Perbicaraan kes rasuah anak Hamzah Zainuddin akan didengar Hakim Baharu. Wow, kenapa Hakim Baharu yang akan mendengar perbicaraan kes rasuah anak Hamzah? Jadi saudara-saudara, kalau perkara ini membawa kepada persepsi negatif penyokong-penyokong PN dan seluruh rakyat Malaysia, adakah Hamzah Zainuddin juga tiba-tiba akan digesa untuk letak jawatan? Kerana ini melibatkan ahli keluarganya, kes rasuah anak Hamzah Zainuddin. Kita teruskan di dalam penyampaian ataupun artikel daripada Astro Awani. Perbicaraan kes seorang perunding bebas yang juga anak kepada bekas Menteri Dalam Negeri yang berdepan pertuduhan menerima rasuah bernilai RM100,000 akan didengar di hadapan Hakim Baharu Mahkamah Session. Hakim Rozina Ayub yang sebelum ini mendengar kes itu berkata beliau akan berpindah pada 15 Ogos ini dan Hakim Baharu yang menggantikannya akan mendengar kes dihadapi Muhammad Faisal Hamzah. Sehubungan itu, mahkamah menetapkan sebutan semula kes pada 29 Ogos, katanya pada sebutan kes hari ini. Terdahulu, Peguam Chetan Jetwani yang mewakili Muhammad Faisal berkata, sebutan kes hari ini adalah untuk pihak pembelaan melengkapkan senarai peguam yang dilantik mewakili tertuduh. Pegawai pendakwa SPRM, Selvam T. Armugom memaklumkan beliau akan mengendalikan kes tersebut bersama seorang lagi pegawai pendakwa, Ikwan Zaudi Nordin. Muhammad Faisal 40, anak kepada Datuk Seri Hamzah Zainuddin, didakwa menerima wang berkenaan daripada Izmir Abdul Hamid sebagai upah bagi Hitech Padu Berhad melantik syarikat Rimba Merpati dan syarikat Pemai Solutions sebagai konsultan pemasaran disebabkan pengaruh yang dimiliki tertuduh. Syarikat berkenaan dibayar komisen berjumlah RM700,000 selepas Hitech Padu dianugerahkan tender supply rental implementation, training support and maintenance of security infrastructure bernilai RM33 juta Malaysia oleh Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Perbuatan didakwa dilakukan di sebuah pejabat di Pusat Beli Belah Jalan Duta Mas 1 pada Mac 2018 dan pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 16 dalam kurungan A kecil A besar Akta SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24 dalam kurungan 1 Akta Sama. Jika disabitkan kesalahan boleh membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 Malaysia mengikut mana-mana lebih tinggi. Adakah dengan ini anak Hamzah berisiko untuk terkena hukuman ini jika disabitkan kesalahan? Jadi saudara-saudara, berkaitan dengan ini, adakah ini mematahkan
kenyataan ataupun mematahkan maklumat ataupun kenyataan sebelum ini bahwa PN itu bersih. Jadi saudara-saudara, apa komen Anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih karena terus setia dan bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, baru-baru ini kita dikejutkan dengan calon daripada Perikatan Nasional, yaitu pemimpin PAS yang baru saja keluar parti dan menyertai Bersatu. Yang paling menariknya, tuan-tuan dan puan-puan, beliau yang baru saja menyertai Bersatu terus membuat sumpah laknat untuk tidak lompat parti. Sedangkan baru saja beliau keluar daripada parti PAS. Dan menurut kepimpinan PAS juga, mereka merestui calon daripada PN itu yang keluar daripada parti untuk menyertai Bersatu. Jadi berkaitan dengan ini, adakah ini sedikit sebanyak akan memberikan kesan antara kesan baik ataupun kesan yang buruk kepada calon PN itu bagi pertandingan pilihan raya kecil Dun Negeri. Ini satu perkongsian daripada Harapan Deli bertarik 9 Ogos. Bersatu guna orang PAS kerana bimbang tidak ada kekuatan hadapi calon Barisan Nasional. Nah, saudara-saudara, ini satu lagi pendedahan yang pasti mengejutkan kepimpinan PN. Pengarah komunikasi amanah Khalid Samad mempunyai pendapatnya tersendiri berkaitan pengumuman PN bahawa Muhammad Rizwadi Ismail diletakkan sebagai calon pada PRK Dewan Undangan Negeri di Dun Negeri. Muhammad Rizwadi merupakan bekas timbalan Ketua Pemuda PAS Gua Musang dan telah melafazkan ikrar serta sumpah laknat selepas dirinya diberi tanggung jawab mewakili gabungan berkenaan pada 29 Julai lalu. Pada PRK kali ini, beliau akan bertanding sebagai ahli Bersatu dan bakal berentap dengan Ketua Pemuda UMNO Kelantan, Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani untuk merebut kerusi DUN berkenaan 17 Ogos ini. Berikutan itu, Khalid berpandangan Bersatu bimbang mereka tidak mempunyai kekuatan untuk bertembung dengan calon BN Muhammad Azmawi jika meletakkan calon Bersatu dan menggunakan lambang parti itu. Ini menunjukkan bahawa mereka risau kalau dia nak letakkan calon Bersatu guna lambang Bersatu. Dia khawatir dia kalah. Mereka khawatir Bersatu tidak mempunyai kekuatan untuk menghadapi calon BN. Maka digunakan orang PAS yang masuk Bersatu tapi nak bertanding dengan lambang PAS, kecam beliau dalam rancangan bual bicara di Jom Channel malam tadi yang bertajuk Nenggiri, kempen semakin rancak. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, adakah ini satu lagi pendedahan besar di mana mengejutkan seluruh rakyat Malaysia terutamanya pengundi bagi Dun Nenggiri? Menurut pengarah komunikasi amanah Bersatu guna orang PAS kerana bimbang tak ada kekuatan hadapi calon Barisan Nasional. Saudara-saudara, apa komen anda berkaitan dengan ini? Dan menurut anda siapa yang akan menang bagi PRK Dun Negeri?